Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? So hari ni saya nak share semua setup untuk anak saya belajar. Dia punya laptop, dia punya tempat letak buku, dia punya webcam dan dia punya pensel lah. Okay, so jom. Okay, so untuk hari ni saya nak share sebabnya kita semenjak PKP ni semestinya kita terpaksa setup lah untuk anak-anak kita belajar dekat sekolah. Macam saya ada seorang je anak, so tak jadi masalah. Tapi kalau orang yang ramai anak, mungkin ada masalah lain lah. Mungkin kerja tak cukup ataupun tempat tak cukup. Okay, so macam anak saya berkongsi tempat dengan isteri saya. Sebab di kelas dia tak pernah clash. Isteri saya pun terpaksa work from home juga. Dan dia terpaksa set up yang sama lah kat rumah juga. Jadi untuk kelas online, semestinya tempat yang paling selesa perlu disediakan. So aircon mungkin adalah benda yang privilege lah. Tapi bilik ni tak ada aircon, tapi sudah cukup sejuk. Sebabnya dia dah duduk kat tepi tingkap. So kalau rasa macam terkepam sikit, boleh buka tingkap. Atau kalau rasa gelap sikit, boleh buka tingkap. Rasa angin keluar, ini pun tak ada bau pelik-pelik daripada belah belakang. Okay, so untuk setup laptop pula, so saya setup laptop dekat atas sedikit. Dia ada para je, supaya dekat bawah ni kita boleh letak buku. Kan? So kita dah sediakan buku untuk anak-anak nak belajar. Anak saya belajar kat situ. So buku dia ambil kat sini dan dia terus belajar. So kalau ada kelas, kita dah siap sediakan kelas tu. Tapi ada juga masa dia sendiri yang sediakan barang-barang untuk dia belajar pada hari esoknya lah. Okay, so ni yang saya suka kat sini lah. Dan anak saya dia dah pandai main, dia dah pandai menggunakan mouse. Sebab saya dah train daripada awal lagi. So saya tak biasakan dia dengan touchscreen sangat. So bila dia laptop ni dia terus tahu. Walaupun laptop ni jenis yang boleh touch, tapi saya biasakan dia menggunakan mouse. So bila boleh guna mouse, so dia boleh jauh dengan laptop. Tapi laptop ni juga ada kelebihan, dia boleh pusing. So screen tu boleh instead of kat belakang, dia boleh kat depan lah. Tapi saya tak set up macam tu sebab kadang-kadang ada cikgu yang suruh tulis dekat chat. So instead of cakap, so saya biarkan macam ni. Walaupun jauh sikit tapi tak jadi masalah sebab skrin ni agak besar, 14 inci. Okey, so untuk yang seterusnya pula adalah letakkan mouse. So mouse kena kat sini dan sini kosong kan. Ini kan kosong, buku ni ada kat bawah kan. So mouse tu selesa lah untuk letakkan. Lepas tu kat sini meja untuk buat penulisan. So seterusnya adalah mestilah kalau kelas online, cikgu nak tengok murid tersebut kan, so kena ada video. So untuk menggunakan webcam dekat dalam yang built-in lah, boleh, tak ada masalah. So contoh macam ni saya boleh buka ni. Tapi saya juga ada lebihan webcam dekat studio. So saya bawa balik dan saya boleh menggunakan mic dan video yang datang daripada webcam. Yang ini saya gunakan Logitech C910. Agak mahal, so kalau nak beli boleh ada yang lebih murah lah. Tapi saya cadangkan kalau nak beli yang murah, better pakai yang built-in je. Okay, kecuali webcam yang built-in tu bermasalah. So contoh macam laptop isteri saya bermasalah, so dia terpaksa pakai webcam lah. So macam ni webcam yang high-end. So dia sangat berkualiti, gambar memang sangat sharp. Dia just perlu connect dengan laptop menggunakan USB. So dia terus automatic. So contoh macam kita tengah online tu pun, kita boleh cocok je. Lepas tu dia terus tukar mic dengan webcam, pergi dekat webcam daripada Logitech. Sebab kita dah cocok tu kan, so senang lah. So dia punya kualiti audio adalah jauh lebih bagus. Dan dia punya kualiti video pun agak bagus. Okay, so tapi kalau nak dibandingkan dengan smartphone, saya lebih sarankan pakai smartphone untuk dijadikan sebagai webcam. Mungkin ada lebihan smartphone, so boleh jadikan smartphone tu untuk jadi webcam. Boleh set up, yang tu boleh cari kat Google lah macam mana nak set up. So saya tak gunakan set up tu sebab saya ada extra webcam. So kalau menggunakan smartphone ni, dia punya kualiti jauh lebih baik dan audio pun semestinya jauh lebih baik berbanding pakai webcam. Okay, so untuk spek laptop untuk anak sesuai belajar,
spek yang terbaik itu semestinya yang mahal tu baik lah. Tapi kalau nak cakap cukup, Google Chromecast, Google Chromebook dah cukup dah untuk anak pakai. Sebabnya untuk sekolah setakat ni diorang masih menggunakan Google Meet sahaja. So Google Meet memang dah built-in dekat dalam Google Chrome ada kat dalam Chromebook, dan dia tak akan ada masalah lag ke apa. Cuma mungkin speknya rendah ke apa, kalau nak start mungkin lambat, boleh tukar SSD. Okay, so untuk spek laptop saya pakai i3 10th generation. Kalau macam i5 lah senang cakap, i5 6th gen ataupun 5th gen. So dia agak laju. So bagi saya tak ada masalah lah. Even kalau saya nak buat grafik semua, memang semua pakai laptop ni. Dia tak ada masalah slow. Cuma kalau nak buat video memang slow. Tapi kalau untuk video call tak ada masalah. Memang tak ada masalah untuk lagging ke, untuk wifi laju, wifi slow ke, memang tak ada masalah laptop ni. Saya pakai laptop jenis Acer Spin 5. So spek agak tinggi. Untuk harga tu dulu saya beli RM2,599. So yang last adalah jenis printer. Printer ni adalah printer Canon G2010. Dia pakai ink kat luar. So kalau ink habis pun sangat senang lah nak tukar. So buka ni je, lepas tu boleh isi. Sebab dia macam cair je, dah tuang sahaja. So saya sangat suggest printer ni, tak pernah ada masalah. Dan sejak beli memang puas hati lah pakai. Dan kualiti printing ni juga agak tinggi. Dan dia juga ada scanner, so senang kalau nak scan apa-apa. Okay, so sampai situ saja saya punya presentation pada hari ini. So pastikan anak kita dapat tempat yang sesuai lah, yang selesa. Jangan biarkan dia belajar kat atas meja. Saya tengok ada yang belajar kat meja, dekat lantai, lantai yang rendah. Lepas tu nak tulis pun kena baring. So saya kalau boleh elakkan, sebab kesian dan dia pun nak belajar, dia pun nak selesa juga. Jadi sediakan meja yang rendah, meja Jepun tu kan. Itu pun dah cukup lah. Asalkan dia boleh duduk dan tulis macam kat sekolah. So biar dia feel at sekolah, bukan feel at home bila dia belajar. Okay, so sampai situ saja. Jangan lupa, kalau ada apa-apa soalan boleh tulis kat bawah. Assalamualaikum, bye bye.